bagi ni Ahad. Berapa bulan dah lupa ni? Tak ada terdekat. Lima Julai. Okay, sorry lah kami ni. Tua lah. Lupa patut. 5 Julai Ahad. 15 Zulkaedah. 7.18 minit pagi. Kami buat trip nak pergi Zizai ke PH. Tapi menangkan dekat Kebun Bunga ni nak register ramai, kami pergi ke Olovia. So, tengoklah macam mana. Kita akan update dari semasa ke semasa lah. Kami punya perjalanan hari ni. Dua orang juga lah. Seorang lead, seorang sweeper. Dua orang pun jalan. Nothing seems right. Kita berada di tiga simpang. Ini mau sikit, ini mau sikit. Ini dia pak. Ni sini nak pergi spark, so kita akan meneruskan ke Zizai. Okey, tengok dekat tanda pokok ni ala orange Zizai. Okey, cuba tengok sini ni Zizai. Haji 9. Okey, nampak ni Pinner Hill Crab Hotel. Sana. Okey, sana. Okey, jom. Nak bang, eh?
daripada berdua dah berjumpa lepas ni lah. Berdua ya? Kami berdua ya. Ni nampak ni jumpa ni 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 master kita abang tegorak kita ni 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 semua geng ni Syah ni semua ni. Oh geng geng lari mari. Okay, nampak di bawah. When am I gonna start living?
jumpa lagi. Adio, RPH terbaik kan, macam. Okay. Alright. Bye.